Tuan highlightkan kedai account. Okay. Boleh tuan perincikan lagi tak? Apakah fungsi kedai account ni? Okay. Dalam jenayah scam. Saya bangun eh. Boleh tak? Lagi. Slide ni berfungsi kan? Siapa jaga slide? Mana orang yang jaga slide? Ada? Atas eh? Awak next. Ada gambar-gambar saya soal siasat tangkap orang. Nak tengok tak? Mesti. Saya dah agak dah tuan. Mesti dia nak. Next, next. Kita tengok eh. Kalau cukup masa saya tunjuk. Next. Lagi, lagi, lagi. Lagi, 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 lagi. Lagi, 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 lagi. Lagi, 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 lagi. Banyak ni. Lagi, lagi, lagi. Oh, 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 oh. Patah balik. Ni. Siapa yang nak jadi kedai account? Okay. Okay, kedai account. Kenapa kita kata kedai account? Ada banyak kategori orang boleh menjadi kedai account. Okay. Banyak sangat kategori. Ada whiteboard tak? Saya minta whiteboard ada. Oh, yang belakang ni macam relax kan? Macam senang kan dia? Dia buat kerja kan? Kita bagi dia kerja sikit. Tuan-tuan dan puan-puan, scammer, saya tulis sikit eh, boleh eh? Saya suka menulis. Ada marker, boleh? Sorry, sorry. Awak pun nervous eh? Kenapa you all letak orang yang nervous kat depan ni? Eh? Tak ada yang berani-berani ke? Okay eh? Kedai account. Tengok eh, kedai account. Ini adalah scammer. Ini adalah mangsa. Siapa kat sini nak jadi mangsa scam? Duduk. Bagus lah. Ini yang kita nak. Ini bagus. Tuan-tuan dan puan-puan, syarat utama mangsa, syarat utama scammer ni nak memperdaya mangsa, ini syarat wajib yang dia kena ada, iaitu account. Okay? Tak ada account, dia tak boleh scam orang. Tak boleh. Saya pernah tangkap seorang scammer. Saya tanya dia, kenapa you all scam orang-orang Malaysia? Kita orang Malaysia bukan ada duit. Kita bukan orang kaya. Ada negara-negara lain yang lagi kaya daripada rakyat negara Malaysia. Dia kata, tuan, di Malaysia mudah untuk mendapat account. Okay? Scammer ni, dia takkan tipu orang, dia mesti nak pakai account dia. Takkan. Dia takkan dia. Tak ada scammer yang sebodoh itu nak pakai account dia sendiri untuk scam orang. Tak ada. That's why kalau orang cakap dengan awak semua kan, aku kena scam lah dengan Rahmat ni. Macam mana kau tahu Rahmat yang scam kau? Ni aku masukkan account dia. Tak. Sebenarnya Rahmat itu bukan scammer yang memperdaya mangsa. Tapi Rahmat itu ialah merupakan kedai account. Kedai account ni apa? Account dia yang disalahgunakan oleh scammer ini untuk memperdaya mangsa. Sama ada dia sedar atau tak sedar. Banyak kategori manusia boleh menjadi kedai account. Antara dia, dia jual account dia. Dia sewakan account dia. Dia bagi pinjam account dia pada kawan dia. Dia apply kerja dan diserahkan kad bank dia. Itu kategori-kategori yang boleh menjadi kedai account. Boleh ke sebenarnya kita jualkan akaun kita? Boleh ke? Tak boleh. Tetapi ada orang yang buat kat luar sana. Boleh ke kita nak sewakan akaun kita pada orang luar sana? Tak boleh. Sewa akaun pun tak boleh. Ada juga orang yang kawan dia pinjam. Boleh ke kawan pinjam? Tak boleh. Ha, yang ini yang orang confused sebenarnya. Kat sini orang confused. Pinjam. Boleh ke tak boleh? ASP Rahmat cakap tak boleh. Saya nak bagi tu tuan-tuan dan puan-puan, akaun yang anda ada tidak boleh sebenarnya diserahkan kepada siapa-siapa. You all buka akaun bank. Semua ada akaun bank, betul? Okay, jujur, jujur. Siapa yang baca term and condition dalam borang ataupun kertas yang you all buka akaun? Tak ada. Cuba baca. Cuba masuk laman web bank tu. Maybank punya laman web kan? Pergi masuk. You tengok kat situ term and condition dia apa. Tak boleh tu, tak boleh ni, jangan tu, jangan ni, jangan. Semua ada. Dan awak serahkan benda tu. Awak boleh buat. Tapi awak kena bertanggungjawab atas segala-galanya. That's why, nak hapuskan ni, kita kena bermula dengan ini dulu. Tak ada ini, takkan ada ini.
Bayangkan seluruh rakyat Malaysia bijak pandai takkan bagi akaun dia pada siapa-siapa. Sudah pasti ini tak boleh cari makan di Malaysia. Kena ingat benda tu. That's why akaun ni sangat penting. Okeylah, saya ambil contohlah. Kita pergi pada seorang. Ada orang kata polis tak patut tangkap kedai kau, patut tangkap scammer. Saya nak bagi tahu you all. You all jangan risau. Scammer pun saya tangkap, kedai kau pun saya tangkap. Sekarang saya nak cerita pasal kedai kau. Saya nak tanya awak sebab awak angkat tangan kan. Ada angkat tangan tadi kan? Ada kan? Ah, bagus. Ni gentle. Boleh awak bangun? Okay, saya nak tanya awak. Soalan ni mudah. Siapa Presiden Mexico yang kedua? Tak boleh? Duduk. Ah, tak boleh jawab. Boleh saya pergi kat awak? Dah pergi lelaki, saya pergi perempuan pula kan? Saya nak tanya awak. Katalah awak nak beli satu barang. Awak masuk ke nama awak apa? Iman. Iman. Nama saya Takwa. Iman dan Takwa. Kita match. Kita gang. Iman katalah nak beli baju melalui online. Okey, Iman masukkan duit dalam akaun Ayu. Okey, Iman masukkan duit dalam akaun Ayu. Dia nak beli baju, dia masukkan duit dalam akaun Ayu. Saya nak tanya. Lepas tu Iman deal dengan Ayu, Ayu block dia. Ayu tak layan dia. Ayu tipu dia senang cerita. Saya nak tanya Iman lah sendiri. Iman, awak nak ambil tindakan apa kepada Ayu? Semua orang yang akan kena scam pasti akan cakap, tuan, please investigate Ayu. At least investigate atau ambil tindakan kepada Ayu. Dah marah ni kan? Tak ada orang yang biarlah dia. Kepada si pemilik akaun tu yang bernama Ayu, sudah pasti kita akan ambil tindakan dekat atas dia. Sebab kerana tanpa dia bagi akaun daripada orang lain, sudah pasti scammer tu takkan boleh scam Iman. Kena ingat eh, bayangkan kalau Ayu tu tak bagi akaun dia kepada scammer, Iman akan kena scam tak? Takkan. That's why, untuk kita memerangi scammer, kita akan pergi kepada semua angle. Semua angle. Scammer kita pergi, pemilik akaun pun kita pergi. Kedai akaun ni penting. Sangat penting. Saya nak pastikan satu hari di Malaysia takkan ada kedai akaun. So untuk cara untuk kita educate masyarakat supaya tidak wujudnya kedai akaun ni, kita kena ambil tindakan yang tegas dan juga saya kena educate you all tu. Saya nak pastikan tidak ada student UPNM yang boleh dan yang akan menjadi kedai akaun. Please, tolong. Tolong bagi tahu pada saudara mara, kawan-kawan kat luar sana. Kau jangan serah kawan-kawan. Kawan baik sekali, aku nak punya sekejap je. Jangan bagi. Ingat, satu hari. Kena test ni. Okey, awak lah tadi. Nama awak apa? Ha. Zul. Okey, Zul. Satu hari, ASP Rahmat telefon Zul. Zul, minta awak punya particular account. Boleh ke tak boleh? Tak boleh eh. Tak boleh. Walaupun ASP Rahmat call Zul, walaupun Perdana Menteri call Zul, walaupun Captain Zaidi call Zul, walaupun girlfriend dia call Zul, jangan bagi. Awak ada bagi girlfriend awak, awak punya butir dan account? Tak ada. Awak memang tak ada girlfriend lah. Awak semua ingat eh, pesanan saya, siapa pun minta account, jangan bagi. Ingat. Tak kisahlah dia kata aku polis ke, aku Perdana Menteri ke, aku Presiden Obama ke, aku siapa-siapalah, anak raja ke, minta butiran sulit akaun bank, tak boleh bagi. Nak pinjam akaun bank, tak boleh bagi. Ada orang kata, tuan, saya tak bagi pun akaun saya pada orang tu. Kad saya pun ada pada saya. Kad bank dia ada pada dia. Saya kata, ya betul. Awak tak bagi kad. The problem is awak bagi awak punya username, password, ID, TAC number, OTP number. Apa ini? Siapa yang pernah buat bank online, buat payment? Ini adalah kunci pandai. Dua kali awak buat. Awak angkat cili tadi dua. Dua kali awak buat. Oh, dua kali je lah. Okey, okey, okey. Ini merupakan awak punya bank online, awak punya maklumat yang sulit. Siapa-siapa pun tak boleh bagi. Siapa-siapa tak boleh bagi. Tadi, seorang wanita jumpa saya. Dia kerugian 5.2 juta. Saya sebenarnya sibuk nak
banyak kerja, tapi sebab dia telefon saya, dia kata, "Tuan, I want to die. I tak takut mati. Saya nak mati." Saya panggil lah, dia datang ofis. "Okeylah, okeylah, you datang sini lah. Saya sembang dengan you." Kita pujuk dia kan. Dia pun meluahkan perasaan seorang wanita dah berumur. Dia luahkan perasaan, dia salahkan tu, dia salahkan ni, dia salah. Dia kena makau scam 5.2 juta. Saya macam-macam. Saya kata, saya tanya dia, "Kenapa yang you sedih sangat? You memang dah jatuh miskin ke? Duit you dalam akaun ada berapa?" Dia kata, "Tak banyak tuan." "Yelah, tak banyak. Ada berapa lagi?" Dia kata, "400,000 Saya kata, "You punya tak banyak 400,000. Saya seumur hidup saya dalam akaun tak pernah lebih 10,000 Saya kata, "Apa yang you rasa miskin sangat? Apa yang you rasa nak mati?" Dia bukannya, bukan bongok punya orang eh. Dia belajar overseas. Dia ada master. Ni saya nak beritahu ni, bukan calon-calon orang. Disebabkan itulah dia distress. Dia kata, "Saya tak sangka saya akan kena scam." Dia kerja daripada muda sampai tua, dapatlah kumpul duit 5.2 juta tu, habis macam tu saja. Dia rasa diri dia terlalu hebat. Dia memang hebat, betul. Pekerjaan dia juga hebat. Saya tak boleh sebutlah pekerjaan apa. Saya cakap dengan dia, "Sebab apa you kena scam? Sebab you terlalu selesa dan you terlalu rasa diri you dah cukup. Aku dah cukup ilmu dah. Aku takkan kena scam." Dan dia buat apa yang dia nak buat tanpa dia sedar sebenarnya dia sedang berusaha scam. Tengok eh, punca dia apa? Dia kata dia telah memberi maklumat ini kepada satu laman web dalam handphone, yang laman web tu tertulis Bank Negara Malaysia. "Sila isikan maklumat perbankan di sini." Dia pun isikan ni, masuk ke sini. "Soalan saya, bolehkah Bank Negara Malaysia minta?" Pandai, pandai. Awak dah belajar, awak dah sampai bijak. Kena ingat, walau Bank Negara Malaysia minta sekalipun, tak boleh. Ini kunci rumah you. You tak boleh bagi kat siapa-siapa. Awak bagi kat siapa-siapa, orang yang pegang kunci rumah awak akan buka rumah awak, dia akan shopping barang-barang dalam rumah awak. That's why tak kisah Bank Negara Malaysia ke, Governor Bank Negara Malaysia ke, Menteri Pasola ke, siapa-siapa minta ke ini, tak boleh bagi. So kena ingat, siapa-siapa yang ada account bank, bukan hanya kad saja dia tak boleh bagi, tetapi ini. Ingat eh. So ini yang mengakibatkan dia hanya serakah ini saja 5.2 juta. Banyak ke sikit? Banyak siut. Gila lah. Kita nak tengok 1 juta pun susah. Jangan cerita dia punya 5.2 juta ni. Duit yang masih ada dalam akaun dia tu pun kita tak dah tengok sebanyak tu. 400 ribu kan, dahsyat kan? Nampak di sini? Kebijaksanaan, kehebatan mangsa ini yang ada master dalam akaun di luar negara, kerja hebat, klien besar-besar, gaji tinggi, bukan menjamin yang dia itu selamat daripada kena scam. Orang tanya saya kan, "Tuan, siapa yang boleh kena scam?" Ni saya share kat awak. Dalam ini, siapa yang tak ada handphone? Tak ada handphone. Sila duduk. Sonok lah kalau kita arah-arah macam ni, sonok eh. Moderator, boleh? Kita buat lagi lah banyak-banyak. Macam best je. Okey, duduk. Siapa yang tak ada moderator? Saya tak ada moderator pula. Awak ni cuba jangan kacau bila saya cakap. Aduh. Tersasul. Siapa yang ada handphone, possibility dia kena scan. Sabar bang, belum lagi. Siapa yang ada handphone, possibility dia kena scam tu ada. Tapi kena ingat eh, dia hanya didatangkan oleh scammer. Dia hanya didatangi oleh scammer. Scammer duduk sebelah dia. Scammer try pujuk dia. Scammer bercakap dengan dia. Masa tu awak jangan risau. Duit awak tak hilang lagi. Dia datang je ke awak. Kalau tengok dalam video-video saya di akaun TikTok saya, saya bercakap dengan scammer. Masa tu, duit saya selamat lagi. Scammer ada dengan saya tu. Dia berbual. Okey. Itu saya nak bagi tahu. Siapa-siapa yang ada handphone, possibility tu ada scammer datang. Awak tanya mak bapak awak, ada tak handphone? Ada kan? Kena bagi tahu dia orang. Mak ayah standby. Nanti scammer datang. Scammer datang singgah. Tapi mak ayah jangan takut. Dia singgah tidak jadi masalah. Yang penting apa tindakan selanjutnya tu. Handphone dah. Kita tanya soalan kedua. Siapa tak ada media sosial? Duduk. Tahu media sosial?
FB, Instagram, TikTok. Siapa yang tak ada media sosial duduk? Wah, semua ni. Yang baju merah, kalau awak cakap tak ada, memang awak tipu. Tak mungkin. Ada eh? Tuan-tuan dan puan-puan, sebanyak 4 hingga 5 jenis scam datang kepada mangsa dia melalui media sosial. So, mulai hari ini, awak semua yang ada media sosial, berhati-hati. Sebab apa? Scammer akan datang. Dia datang. Dia datang je. Duit dia tak boleh ambil lagi. Dia datang je. Dia promo, dia iklan, dia cakap. Jangan risau. That's why saya bagi awak ilmu malam ni yang membuatkan awak tak perlu risau. Dia akan datang. Don't worry. Ingat eh. Scammer tak boleh apa-apakan awak. Scammer tak boleh bunuh awak. Scammer tak boleh mencederakan awak. Scammer tak boleh bakar rumah awak. Semua tak boleh. Orang cakap dengan saya, tuan, saya takut scammer ni dia gugur nak buat tu nak buat ni. Saya nak bagi tu you all, ciri-ciri scammer itu, apa yang dikeluarkan, apa yang dikatakan, itu semua dusta. So apa yang dia cakap tu jangan percaya lah. Tak kisahlah dia cakap dia nak kahwin dengan awak ke, kan, dia kata nak bagi awak hadiah jam ke, dah namanya scammer, benda tu tak akan berlaku. Dia kata saya tak puas hati dengan awak, saya akan pukul awak. Dia takkan buat. Belum ada lagi sepanjang saya kerja dah berbelas tahun scammer datang pukul mangsa, tak ada. So jangan takut. Mangsa pukul scammer ada? Polis tak pernah pukul scammer. Polis sentiasa melayan scammer dengan cara yang profesional. Kalau tak percaya, cubalah jadi scammer. Dan saya akan tunjuk macam mana saya layan scammer. Anda semua, saya bagi tahu, mulai hari ini dengan scammer, perlukah anda takut? Tak perlu. Tak kisahlah anda ni jenis yang lembut ke, penakut ke, kunyit ke, jangan takut. Scammer tak boleh buat apa-apa dia. Tak boleh. Mulai hari ini, ingat saya cakap, jangan takut pada scammer. Saya garanti scammer takkan berani buat apa-apa. Sebab apa saya cakap? Sebab saya dah tangkap banyak scammer. Dik, saya tangkap banyak skema dia. Macam tikus dia. Takut je dia. Baik je dia cakap. Serius. Saya kalau nak tunjuk gambar, Abi, kita ada bawa gambar Abi yang kita tangkap skema tu. Nak tunjuk tak? Dik, saya bagi tahu awak, skema tu kalau tengok pun awak pun macam awak tepuk dahi lah. Ya Allah, Mamat ni skema aku. Punyalah dia punya nerd tu. Punyalah dia punya. Macam kita pun tak jangka lah itu selama ni scammer. Semuanya sebab dalam telefon je dia berani. Serius saya kata, sebab dalam telefon saja dia berani. So mulai hari ni, saya nak bagi tahu pada anda, perlukah anda takut pada scammer? Bagus. Bagus. Itu yang kita nak bagi tahu pada you all, yang you all tak perlu takut pun kepada scammer. Dan pada masa yang sama, perlukah you bagi maklumat bank pada orang lain? Kat bank you? Ingat, girlfriend merayu dekat awak pun jangan bagi. Ingat, Zul. Ingat eh. Abi, ingat Abi. Kalau dia buat report, girlfriend dia bagi kad, siap dia. Perempuan pun sama. Kalau lelaki tu punyalah baik, handsome macam ASP Rahmat, cakap nak kahwin dengan awak, nak pinjam kad, jangan bagi. Ingat, jangan bagi.